Ciao! Ciao! Ciao ciao! Cuma, mata kata wak kipa mau kali ini kata wak kewit nih. Eka nih, cuma kipa kipa ilkir kipa kata wak kipa apa nih? Macam, jenna ni mah kata wak. Hebat hulman kata wak. Mahar sih ni kemana? Berasa mata ke darah, mahar gama hulman sih dia. Oh. Arey dasar lagi. Macam motorbike yang lama hari, bela kapan sih ni? Macam ini sokong bayaran ni dia. Oh. Ane dasar tu macam ini sih dia ni. Aha. Berasa tak yang ni macam, mahar gama sih dia bela satria. Hmm. Mama kita macam filmnya abang. Oh. Kita boleh ni. Hmm. Macam tiket tiara ini 6:30. Mahar ke isi dah macam. Inat bayarnya. Oh. Mangi ini dia 9:30 balan. Hmm. 9:30 balan kita. Hmm. Amma dolah pel. Macam ni tu orang macam mata kena rasini dengan monokran ni deh. Oh. Mahar rasini kian macam basi kakak ni. Hmm. Dem macam mang ini dia no apa ini? Kau hendem ni? Boleh lekan apa dia ni macam? Oh. Kanan tu lain ni. Dem mata rasini kan mata puna bohong macam ready. Hmm. Macam mau minum apa? Be macam kahre kak kian ini dia. Mambelu macam ni beli. Orang ni ke lift dia dino ni ba? Ani ba. Mama tak kala. Ada dem mah. Macam slow kerabu, slow ikhya. Ya. Pas mungkin tu nak ini macam slow kerai. Mungkin tinggal dia, pita pas se dorai lagi nega. Bukan macam drive car ni kalau kita macam pain ni. Ada light teri montai villa. Oh. Mam macam ni pita pas se ano. Mim macam port villa, mim ano korte. Macam ada light teri, ada betul cek mim nama macam S dekik. Tapi mim itu berdua. Macam, wani drive ke nik ne? Wani ano? Oh, macam scene ni macam. Balang, driver kini kene, wahane umi ano? Wahane. Macam ambulat kian ni, dem macam wamat wangwa kene ni de. Yo. Jani lengan no, kalu part mile tin mih mata, single kan, tin mih wamat karakono, wahane wamat ya. Hmm. Dakun tu wangwa kau macam, ay kalu part atak kene, mih dakun tu karakono, wahane. Oh. Macam mahal mande mah, macam mahal kau macam dem atak puna macam. Berain. Yo. Mahal ke esok macam. Ready kene macam. Ikan part kia, petra cedera lagi ni kapan ni waktu nawa? Mak belu macam ni macam ansa kan? Oh. Part kala luar negara kat tak, dua lagi ni pit pasi tirlai kan? Untuk hidup tu lah barang inno, muka tu bini kia. Oh. Macam, binari dekat kini, hingga kalu part usah mahat mahat dek kiri lah, wahani istirahat luar negara lagi nada. Mak macam dua lagi ya, lagi ni tak tu kira. Cuba, mahat ya, lagi ni pa oki, lagi ni pa, oki hold mang tino. Mak macam ni lah, abis pit pasi sihat lagi, oki hold mang tino, lagi ni pa kia. Kau macam bandia ni, macam lewat langit dah, kan? Eh, oi, mam Mitchell la petrol ni tu mereka talukan apa? Tahu sih kan, kalau? Tawat, memang ini video ni akan bermakna. Edar tu mah channel ya, subscribe kerana.